Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And welcome back to my channel, Hazim Zamri Channel. So kali ni punya video aku nak main game yang selalu orang main, iaitu game PUBG. Okay, game PUBG. Okay, so mampu tak aku untuk dapat chicken? So first, okay, apa yang kau dah dapat tengok kat screen kau sekarang, aku sekarang Erangel. So kita tukar legit, kita main solo solo, nampak sikit silver baru. Solo silver baru tak. Tapi kalau gold untuk squad. InsyaAllah road to platinum. Okay, so let's go. Start. 2 hours later. Okay, let's go. Road to chicken. Winner chicken dinner. Okay, harap tak ada turun sekali ya, tapi Cisco kalau ada aku bunuh tau. Sombong amat. Dah sampai Cisco belum? Ayo, Najo. Slow my internet. 6.5 hours later. Ay Najo. Nampaknya aku terlalu lambat ya. So kita main balik lah. Tengok, nak letak gaban guys. Aku nak pergi tu. Ay Najo. Hingga. Foskop. Tak boleh kita tahu main ni kan. Tak pasal saya tak pakai. Allah, sedap pula. Saya pergi sini. Panggil. Kita tengok suara. Main je lah guys, saya adik guys kat sini. Nice, so tak apa kan, challenge kita tak edit. Banyak sangat enemy, so kita kena fast game. Najo nenek. Ada double lagi. Cukup. Push, ada double. Okay kan, nice. Tak apa. Tengok main gameplay. Main gameplay je lah tak mahu dah ni. Yang tadi tak rasa okay. One eternity later. Setelah kita turun sekarang boleh dah start helmet lagi. So GG kat mana. Aku main ni jenis barbar sangat lah. Just relax. Lag tak gaban. Tak lah. Najo. Ay Najo. Uy, Najo.
lah you. Tak apa guys. So rasanya sampai di sini saja video untuk kali ini. Thank you for watching and don't forget to subscribe, comment, like and share. So jumpa untuk video yang akan datang. Bye.